Assalamualaikum, kembali lagi ke channel Bok Ni. Hari ni saya tak sahur. Macam mana ni? Jadi, ya. Apa ni bangku-bangku ni? Kita kali ni pergi ke Battle Royale. Mereka satu senjata je. Satu senjata. Ni lah, penjawat nyawa tu. Okay. Hex. Melee. Siapa yang jump leader. Good luck. Ini, kan kita pakai senjata. Tapi, alat-alat bak lain, kita... Kita tak pakai senjata tu.
subscribe in 1 minute. Terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Ini tak jadi kot. Okey. Airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Airdrop is coming. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute. Thank you.
Airdrop is coming. Main battle royale. Tadi pun main battle royale. The safe zone is collapsing. Alpha tadi ni masuk tuan. Malam tadi masuk tuan kering dengan Alpha belum kau nak tidur mak bagi mak main sekejap handphone. Lepas tu Luke ajak mak main game ni. Itu Luke belum tidur. Battle Royale. Okay, jangan kita yang bercakap tu tak jadi ya. Pakai satu senyata macam ni. Shing. The revived flight will arrive in 1 minute. Ojol. Airdrop has been delivered. Oni, give me what now? Half of the teams are eliminated. Ma, tolong buang game ni. Okay. Dia cakap.
flight will arrive in 1 minute. Продолжение следует...